Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. Paus. P A U S. Paus. Burung hantu. B U R U N G H A N T U. Burung hantu. Paus. P A U S. Paus. Burung hantu. B U R U N G H A N T U. Burung hantu.